Paulo Josue tribut raikan jaringan siu untuk Faisal Halim. Kapten Kuala Lumpur City FC, Paulo Josue menjadi perhatian penyokong bola sepak tempatan apabila meraihkan jaringan beliau menentang Kuching City FC dengan gaya Faisal Halim. KL City membuka jaringan seawal minit ke-12 menerusi rembatan padu oleh Paulo Josue menewaskan Wan Azrai Wan Teng untuk KL berada di hadapan. Pemain tengah kebangsaan berusia 35 tahun itu kemudiannya menceriakan penyokong dengan melakukan keraian siu, keraian ikonik yang selalu dilakukan bintang Selangor FC, Faisal Halim. Keraian itu sudah semestinya sebagai tanda sokongan beliau kepada pemain sayap lincah Selangor FC, Faisal Halim yang kini berada di unit rawatan rapi akibat serangan simbahan asid baru-baru ini. Ramai pemain dan entiti mendoakan agar beliau cepat sembuh dan kembali pulih seperti sedia kala. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.